kita nak ambil buah rambutan hutan. Ah, ni masalah ni kuning-kuning. Masalah kuning masak dah. Manis kan? Manis. Rambutan putih. Betul. Itu bahasa Kelantan, hutan putih. Ada aja lagi. Anyo kau tu. Ah. Okay. Hey, gelang kuning. Gelang kuning, gelang pink. Ya, sao. Banyak. Sorry guys. Sekarang tak buat video sangat sebab tu gelang pink ni. InsyaAllah esok kita potong. Lepas tu insyaAllah kita update video baru-baru. Okay. Doakan kami. Ada ya, nombor-nombor. Video tepi-tepi bagaknya ni ya. Tahu banyak tu, yang ni belum masak. Ini yang dah masak. Tuh.